Korang nak dengar cerita tentang Pak Mudi tak? Dia ni merupakan salah seorang penduduk di Taman Nilam. Sayang menyayang. Inilah dia Pak Mudi. Dia ni pantang nampak perempuan. Mesti sibuk nak mengorat. Kacak juga. Kacak lah. Kacak handsome pula tu. Anjap! Bersiap handsome-handsome nak pergi mana? Kan saya dah pesan jangan keluar. Duduk rumah je. Alah, basuh kereta je pun. Takkan itu pun tak boleh. Ish, ha, yalah. Suka hatilah. Ui. Assalamualaikum, Pak Mahdi. Buat apa tu? Yang ini pula Sudin. Sudin ni jiran kepada Pak Mudi. Sudin merupakan Presiden Persatuan Mesyuarat Tingkap. Tengah basuh kereta lah. Takkan tengah masak kot. Yelah Pak Mudi. Hari-hari basuh kereta, bazir je. Banyak guna air ni. Alah, suka hati aku lah. Kau pergilah sana. Sibuk je kau ni. Tak apalah, suka hati Pak Mudi lah. Sampai dah dia. Si manis ni pula Cik Melo, ratu kebaya di Taman Nilam. Dahlah cantik, masa single pula tu. Hai Cik Melo. Amboi Cik Melu. Cantiknya Cik Melu hari ni. Nak ke mana tu? Eh, Pak Mudi. Cik Melu nak ke bandar ni nak beli barang. Oh, kesiannya Cik Melu seorang-seorang. Tak apa. Abang Mudi boleh temankan. Rajin Pak Mudi cuci kereta. Tapi Pak Mudi cuci apa tu? Kalau nak cuci kereta, boleh. Tapi, korang kenalah ikut tips ni. Pertama, gunakan baldi. Elakkan penggunaan hos. Kedua, minimumkan masa mencuci kereta. Dan yang ketiga, jangan leka ketika mencuci kereta. Pesanan khidmat masyarakat ini dibawakan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara. Selamat menyambut Hari Air Sedunia. Jom jimat air. Korang, kalau nak cuci kereta tu boleh. Jangan follow Pak Mode. Guna air jiran. Eh, tak faham aku dia ni.